guys. Hari ni ada satu customer datang nak buat carbon lip untuk model Mini Cooper F55 JCW style. First kali dia buat front lip carbon fiber. Nice. Lepas tu yang kedua, dia tukar grill JCW. Banyak cantik. Belah tepi pula dia pasang side skirt lip universal PSM. Wheel cap pula asal warna chrome, so dia pasang JCW style. Cantik. Rim standard asal punya. Nampak kurang lah sikit. Belah belakang pula original JCW. Mantap. Lampu pula memang dah model JCW Union Jack warna merah. Mantap. Spoiler JCW tapi bukan carbon fiber. Bumbung pula boleh main chess. Wow. Okay. Jangan lupa like, follow, komen dan share video ni. Kalau nak buat macam ni atau lebih lagi, boleh datang City Motorsport. Bye bye.